Okay, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel Ojan Spray. Untuk projek kita kali ini, kita buat dua Viva. Dua Viva ni daripada standard, kita convert body kit elite. Dan color dia warna pink candy. Okay, sebelum tu, sebelum korang tengok, jangan lupa like, share dan subscribe. Angpaunya dong.
paunya dong.